Ja, hallo Dile. Hallo Dile. Hallo Dile. Anda apa dia amlo? Mana dia pergi? Mana dia nak sili? Mana dia? Ya. Betul dah lah. Lepas tu kita pergi tu, no? Lepas tu kita tu. Oh, macam mana? Kau kau kena lawat dah pergi baru, no? Kedua dah kena lah. Macam mana? Kau dah pergi jauh lah, no?